Da smingură. Da kanta siap-siap lagi. Dari Kuching saya sanggup datang sini nak mengajar kamu semua. Kamu semua main-main, ya? Langsung tak ada minat nak belajar. Linda, kenapa awak tak siapkan kerja sekolah? Saya tak ada mood. Saya tak nak sejarah. Kalau macam inilah sikap kamu semua, kamu adalah generasi yang buta sejarah. Walhal mengenali sejarah merupakan mengenali jati diri awak sendiri. Nora, masuk. Kenapa awak datang lambat? Awak bangun, cikgu. Malam tadi tidur lambat. Kalau tidur lambat sebab nak ulang kaji pelajaran, tak apa. Ini sebab awak kuat perangan. Mana ada, cikgu. Dah siap kerja sekolah awak? Mestilah dah siap, cikgu. Yalah, datang malam berangan. Mana kerja sekolah awak? Woi, tolong sikit. Orang lepas dah siap. Tak apa. Kau boleh tengok. Aku dah siap ke tak? Kerja sekarang mesti kena siapkan. Kan, cikgu? Ini dah. Ni dia. Kau tengok.